Projek Lebuh Raya Pan Borneo di Sarawak kini sudah mencapai 69.6% siap menurut Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof. Walaupun berdasarkan kontrak, tarikh siap sepenuh LPB Sarawak disasarkan pada September 2022. Namun ekoran pelbagai kegangan termasuk pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan susulan penularan pandemik COVID-19, kelewatan tidak dapat dielakkan. Pertamanya pematuhan kepada SOP. Kedua, bila berlaku MCO maka kontraktor tak boleh laksanakan kerja sebab tak ada pergerakan. Ketiga ialah ramai dulu pekerja-pekerja asing khususnya daripada Indonesia yang telah balik. Bila mereka dah balik di Indonesia, mereka tak boleh datang masuk balik disebabkan kita mengawal sempadan negara kita untuk mengelak berlakunya jangkitan COVID ini. Keempat, ianya melibatkan supply chain iaitu bahan-bahan construction. Ini menjadi cabaran. Selain itu, Fadilah berkata pada masa sama pihak pemaju projek juga berdepan kesukaran mendapatkan pekerja ketika pandemik.